sikit lah. Nama satu perkataan yang ada tiga sikit sebutan. Mana tiga sebutan? Mastura ke? Mastura ke? Mas kahwin ke? Mas kahwin tu lah. Kita nak tahu ni korang. Mas Ogo. Mas Ogo. Ada orang boleh challenge ni. Boleh lah, boleh lah. Boleh lah. Tak apa ke? Tapi tak apa. Tak boleh kan? Sebab Amin dah tunjukkan lagu ni untuk aku. So boleh dengan nama Mas Ogo boleh? Ke lain, lain, nama lain. Nama lain, nama, nama lain. Ya, nama kak. Ya kak? Mas Alisha. Mas, Mas Alisha. Alisha, Alisha. Alisha, Alisha. Alisha boleh? Alisha. Alisha, Alisha. Boleh Alisha, boleh Alisha. Boleh? Ayo kita. Berapa sebuah lagu lama? Pas untuk kak Mas Alisha. Semoga akan berikut. Right.